Cara nak set apa ni pick up point banyak-banyak dalam Lalamove. Macam mana kita nak buat delivery dekat banyak-banyak tempat serentak. So letak first ni location yang pertama lah, pick up point yang pertama. Okay, and then you tambah, katakan you nak pergi Mama Sub Kosmetik. Ada tak? Kosmetik. Tak ada. Okay, takpelah. Letaklah Mama Sub Shah Alam contohnya. Okay, lepas pergi PJ, nak pergi Shah Alam contohnya kan. Okay, you click button tambah ni. Tu. Lepas tu nak hantar ke mana? Okay, ambil daripada PJ. Lepas tu pergi Shah Alam, hantar ke Kajang katakan. Ivory Resident lah, rumah Kak Tin. Okay, so tu dia punya delivery charge dia 60. Daripada PJ pergi Shah Alam, Shah Alam pergi Kajang. Macam tu. Boleh kalau nak buat banyak-banyak tempat. Tapi you kena set macam ni lah. Okay, let's say nak tambah lagi. Tambah. Berapa banyak nak tambah? Boleh tambah. Berapa banyak ni? Maksimum berapa banyak yang dia boleh buat ni? Tapi make sure bag tu muat lah. Banyak boleh buat ni. Kalau lagi banyak tempat sebenarnya lagi murah. Masukkan je location tu. Kena pandai susun lah. You all like kena pandai susun tau. Kena tengok peta. Mana satu lagi dekat. So nanti end point dia, drop off dia tu yang dekat tempat yang paling last sekali lah, you nak hantar kat mana. Okay, jelas eh?